Kalau pergi Ipoh kan, mesti ada satu tempat ni saya suka singgah untuk makan tauhu fa. So hari ni kita nak cuba buat tauhu fa tapi jadi jelly soya pula. Cerita dia saya ceritakan sekarang. Masukkan soya, lepas tu masukkan serbuk agar-agar, kacau-kacau-kacau ni serbuk agar-agar rasa pandan kot tu yang warna hijau. Korang janganlah terkejut ya. Okay, once dia dah betul-betul panas and all that, dah serbuk agar-agar tu dah mix in and all that, kita tapis dia lah ya, just untuk avoid kalau ada apa-apa kedel ke apa semua. And then make sure buih-buih ni kita buang. Ha, saya bagi tahu korang apa yang jadi silap nanti ya. Ha, sebab saya berkongsi resepi ni walaupun dia fail, dia tak fail sebenarnya. Ha, tu ada cara dia. Kita masukkan air sementara jelly tu tengah, jelly pula tauhu fa kita tengah bersiap sedia untuk kita nak makan nanti. Ha, kita masak air gula dia lah. Ah, lepas tu air gula dia dah siap apa semua, kita kena tunggu dia sejuk jugalah. Ataupun boleh juga makan panas-panas, tak ada masalah sebenarnya. Ah, kau tahap faham tak apa masalah sekarang? Ah, tauhu fa ni keras pula, maksudnya serbuk agar-agar dah terlebih. Tapi itulah confident kan, walaupun nampak dah macam tak jadi, kita nak cuba makan juga. Tapi lepas tu saya fikir sebenarnya jelly tu potong cube-cube macam ni, lepas tu masukkan air gula makan, okey je. Ah, tengok ni ha. Confident ingat dia punya tauhu fa jadi.